Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Kami daripada kumpulan 18 hari ini ingin membentangkan tentang tajuk status anak yang dilahirkan melalui kaedah ibu tumpang dan cara spesifik tentang analisis pek dan implikasi terhadap nasab Kumpulan kami terdiri daripada 4 uh, orang iaitu saya sendiri, Siti Zulaika, Ain Atirah, Noaimi dan Sarah Sofia Assalamualaikum, saya akan membentangkan tentang konsep ibu tumpang dari perspektif Islam. Definisi ibu tumpang adalah ibu tumpang ialah wanita yang mengandungkan anak hasil daripada peserta nyawaan antara sperma dan ovum pasangan suami isteri yang sah dengan menggunakan kaedah moden seperti IVF. Rahim wanita tersebut dipinjamkan semata-mata untuk proses kehamilan tanpa peranannya sebagai ibu genetik. Meskipun bertujuan membantu pasangan mandul, konsep ini mencetuskan pelbagai isu, hukum termasuk nasab, perwalian dan warisan. Untuk jenis-jenis ibu tumpang, ada dua jenis. Yang pertama ialah ibu tumpang tradisional dan yang kedua adalah ibu tumpang gestational. Untuk ibu tumpang tradisional, bermaksud wanita yang meminjakan rahim dan juga menyubamkan ovum, ovumnya dan anak tersebut mempunyai hubungan genetik dengannya. Untuk uh, maksud ibu tumpang gestational pula, uh, rahim wanita ketiga digunakan tetapi sperma dan ovum datang dari pasangan suami-isteri. Jadi ibu tumpang tersebut tidak mempunyai hubungan genetik dengan bayi. Seterusnya pandangan hukum ulama klasik dan kontemporari. Majoriti ulama kontemporari dan institusi fatwa menegaskan bahawa penggunaan ibu tumpang adalah haram walaupun bahan genetik itu datang dari pasangan yang sah. Ini kerana ia melibatkan campur tangan pihak ketiga dalam proses penciptaan zuriat, mencemari kesucian ikatan perkahwinan dan menimbulkan kekeliruan nasab dan konflik hak keibuan padangan Syekh Yusuf Al-Khordawi dari suru rusi Majma Al-Fiqh Al-Islami 1986 turut mengharamkan ibu tumpang atas dasar kemudaratan sosial dan syar'i. Antara dalil-dalil syarak yang digunakan adalah daripada surah Al-Mujadalah iaitu ayat kedua, ibu-ibu mereka tidak lain hanyalah perempuan yang melahirkannya. Ayat ini menunjukkan bahawa wanita yang melahirkan anak itu adalah ibu sebenar dari sudut syarak bukan penyumbang ovum. Manakala daripada surah al nam ayat 46 hingga ayat 45 hingga 46 dialah yang menciptakan berpasang-pasangan lelaki dan perempuan daripada air mani apabila dipancarkan iaitu ia menunjukkan hubungan penciptaan mesti dalam konteks suami isteri yang sah Kesimpulannya, kaedah ibu tumpang menimbulkan pelbagai konflik fix seperti nasab, hak penjagaan dan status warisan. Dalam Islam, institut kekeluargaan dibina atas dasar kejelasan keturunan dan sebarang gangguan terhadap prinsip ini termasuk penggunaan rahim wanita ketiga dianggap menyalahi makasih syariah khususnya fiqh al-nas iaitu penjagaan keturunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Ayatra Betianda, nombor matrik 2330149. Hari ini saya akan membentangkan tentang makasih syariah dalam isu ibu tumpang. Makasih syariah bermaksud matlamat atau tujuan yang hendak dicapai oleh hukum-hukum syariah dalam kehidupan manusia. Ia merangkumi ikhmah dan kebaikan yang dikendaki daripada syarak sama ada kebaikan di dunia maupun akhirat. Makasih syariah yang pertama ialah hifan nas iaitu pemeliharaan keturunan. Penglibatan wanita ketiga dalam proses ibu tumpang menimbulkan ancaman serius terhadap kejelasan nasab, kekaburan dalam menentukan siapa ibu tumpang, sama ada penyumbat ovum atau wanita yang melahirkan membawa implikasi besar dalam hukum kekeluargaan Islam. Kekeliruan nasab ini boleh menjejaskan urusan perwarisan, penentuan wali dalam perkahwinan serta batasan hubungan mahram antara ahli keluarga. Islam sangat menekankan penjagaan nasab sebagai langkah untuk memelihara kesucian keturunan selaras dengan prinsip hif anas An dalam makasih al-syariah. Yang kedua ialah hif ad-din iaitu pemeliharaan agama. Dalam Islam, kelahiran anak adalah sebahagian daripada ibadah yang berlaku dalam ikatan perkahwinan yang sah. Ia membawa nilai spiritual, amanah dan keberkatan dalam kehidupan berkeluarga. Namun Amalan ibu tumpang meruntuhkan konsep ini. Penyamaran rahim bukan sahaja menyimpang daripada norma syariah malah mencemari nilai suci perkahwinan serta mengaburkan batas antara halal dan haram kerana proses kehamilan berlaku di luar hubungan suami isteri secara langsung. Ia memberi kesan buruk terhadap moral dan akhlak umat Islam. Akhirnya, amalan ini melemahkan institusi keluarga merasakan keikhlasan dalam perhubungan serta mengancam amanah yang seharusnya terpelihara dalam sistem kekeluargaan Islam Nasat yang jelas amat penting untuk menentukan kewajipan, nafkah, hak-hak waris serta pelantikan wali yang sah Justru, prosedur ibu tumpah yang mencetuskan kekeliruan ini bertentangan dengan prinsip asas syariah Yang ketiga ialah hif'an naf iaitu pemeliharaan jiwa residu ibu tumpang bukan sahaja rumit dari sudut hukum tetapi juga membawa risiko tinggi kepada kesihatan fizikal wanita. Antaranya termasuklah tekanan darah tinggi, diabetes dan komplikasi semasa bersalin. Selain itu, ibu tumpang berisiko mengalami tekanan emosi dan trauma psikologi, terutamanya apabila terpaksa berpisah dengan bayi selepas kelahiran. Ini boleh memberi kesan jangka panjang kepada kesihatan mental mereka. Anak yang dilahirkan melalui kaedah ini juga tidak terkecuali. Mereka mungkin mengalami kekeliruan identiti dan konflik emosi akibat hubungan kekeluargaan yang kabur. Yang keempat ialah hif al-aq, pemeliharaan akal. Anak yang dilahirkan melalui kaedah ibu tumpang berisiko mengalami kekeliruan identiti dan tekanan emosi terutamanya apabila hubungan dengan ibu bapa biologi tidak jelas keadaan ini boleh menjejaskan perkembangan mental dan intelektual anak serta menyebabkan rasa terasing daripada keluarga dan masyarakat. Konflik identiti yang berpanjangan boleh mengugat kestabilan keluarga dan memberi kesan buruk terhadap kesejahteraan mental anak. Justru Islam mengharamkan sebarang bentuk amalan yang mengancam ketenangan jiwa dan pemikiran termasuk ibu tumpang. Dan yang terakhir ialah hif al-mal, pemeliharaan harta. Prosedur ibu tumpang sering melibatkan bayaran dan unsur komersial di mana wanita ditawarkan wang sebagai ganti kehamilan. Ini membuka ruang kepada eksploitasi terutamanya terhadap golongan wanita miskin yang terdesak mencari sumber pendapatan. Dalam situasi ini, tubuh wanita dijadikan komoditi iaitu satu bentuk objek yang diperdagangkan yang jelas bertentangan dengan prinsip Islam yang menjunjung maruah dan kehormatan insan. Islam menolak sebarang bentuk pemedagangan manusia dan penganiayaan ekonomi. Prinsip hif al-mal, penjagaan harta dalam makasih syariah bukan hanya melindungi harta benda semata-mata, tetapi juga menjaga maruah individu daripada dieksploitasi atas nama keuntungan. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya akan membentangkan implikasi hukum terhadap nasab anak berdasarkan pandangan masab Imam Al-Shafi'i. Dalam Islam, nasab adalah aspek penting dalam sistem kekeluargaan kerana ia menentukan hubungan keturunan antara bapa dan anak. Penetapan nasab bukan hanya berkait dengan ada peribadi tetapi juga membekal hak dan tanggungjawab syar'i seperti pewarisan, perwalian dan nafkah. Namun, dalam dunia moden hari ini, dengan munculnya teknologi seperti IVF dan ibu tumpang, Timbul persoalan, siapakah ibu yang sah menurut syarak? Dalam kes seperti IVF, ada dua wanita yang terlibat iaitu penyebab ovum ibu biologi dan wanita yang mengadukan serta mereka anak iaitu ibu yang melahirkan. Menurut mazhab syafi'i, ibu yang sah dari sudut syarak ialah wanita yang melahirkan anak tersebut dan bukan penyebab ovum. Ini berdasarkan firman Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 233 iaitu dan ibu-ibu menyusukan anak mereka selama dua tahun penuh. Ayat ini menunjukkan hubungan ibu, -ibu dan anak dalam Islam dikaitkan dengan kehamilan dan kelahiran dan bukan semata-mata genetik. Di bahagian ini juga, saya akan menerangkan perbandingan antara ibu tumpang dan ibu yang melahirkan anak menurut perspektif hukum Islam khususnya mazhab Imam Al-Syafi'i. Dalam kes ibu tumpang, terdapat dua wanita tempat wanita pertama ialah ibu orang dia mempunyai hubungan genetik dengan anak. Dan wanita yang kedua pula ialah yang ia mengandungkan dan melahirkan anak tersebut. Namun, menurut hukum Islam, wanita yang melahirkan anak adalah ibu syari yang sah. Jadi, dalam jadual ini, kita boleh lihat bahawa walaupun ibu topah menyumbang genetik, dia tidak melalui proses kehamilan dan kelahiran, maka dia tidak ditiraf sebagai ibu syari. Sebaliknya, wanita yang melahirkan anak memiliki hubungan fizikal yang jelas melalui kandungan dan bersalin maka dia lah yang dinasabkan dengan anak tersebut dan bertanggungjawab dari sudut syarak. Kesimpulannya, Islam menetapkan bahawa ibu yang sah adalah wanita yang menikah anak itu, bukan semata-mata yang menyembah Ini penting untuk memastikan kejelasan dalam penentuan nasab, nafkah, waris dan hak ibu dalam Islam. Seterusnya, mari kita lihat kepada kesan terhadap pewarisan, wali nikah dan nafkah. Pertama nasab juga memberi kesan besar kepada beberapa aspek hukum lain antaranya pewarisan uh, anak yang setaraf boleh mewarisi harta daripada ibu bapa tetapi jika tidak sah taraf anak hanya boleh mewarisi daripada ibu saja daripada uh, wali nikah pula hanya ayah kandung yang sah boleh menjadi wali jika anak tidak sah taraf maka ayah tidak boleh menjadi wali dan peranan itu diambil alih oleh wali hakim seterusnya pada nafkah Ayah hanya wajib memberi nafkah kepada anak yang diiktiraf secara sah. Jika anak tidak sah taraf, tanggungjawab nafkah terletak kepada ibu. Mari kita lihat pada isu pendaftaran anak sah taraf atau tidak dalam mazhab Syafi'i. Status sah taraf anak ditentukan semasa selepas akad nikah. Jika anak lahir 6 bulan atau lebih selepas akad nikah, maka anak itu sah taraf dan boleh dinasabkan kepada suami ibu. Tetapi jika anak lahir kurang daripada enam bulan atau lahir di luar pernikahan, maka anak itu tidak tidak sah taraf dan hanya boleh dinasabkan kepada ibu atau ke bapa. Pertapa ini sangat penting untuk mengelakkan salah guna hak perwarian, perwarisan dan hubungan mahrab. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang cabaran mengenai isu ibu tumpang serta langkah untuk mengatasi cabaran tersebut. Yang pertama adalah kurangnya persefahaman masyarakat tentang teknologi bayi tabung uji dan hukumnya dalam Islam. Cara untuk mengatasi masalah ini adalah dengan menganjurkan lebih banyak program pendidikan awam seperti forum terbuka dan webinar melibatkan pakar FIF dan doktor. Seterusnya ialah tekanan sosial terhadap pasangan yang menginginkan zuriat. Cara untuk mengatasi masalah ini adalah dengan menggalakkan masyarakat mengamalkan nilai empati dan sokongan bukan stigma kepada masyarakat kepada pasangan yang belum dikurniakan zuriat. Seterusnya adalah perbezaan pandangan ulama dan fatwa antara negara Islam. Cara untuk mengatasi isu ini adalah dengan mewujudkan perbincangan antara institusi fatwa pelbagai negara untuk mencari kesepakatan hukum. Seterusnya adalah cadangan penyelesaian bagi kaedah ibu tumpang. Yang pertama adalah rawatan kesuburan iaitu menggunakan kaedah IVF yang mengambil sperma dan ovum daripada pasangan yang sah dan disenyawakan di dalam rahim isteri sendiri. Yang kedua ialah mengambil anak angkat dengan syarat nasab asal anak tersebut dikekalkan. Yang ketiga, kesedaran melalui pendidikan. Tingkatkan kesedaran pendidikan tentang isu ini menurut perspektif Islam. Yang keempat ialah pemantauan klinik kesuburan, iaitu pihak berwajib haruslah mengawal selia dengan ketat terhadap pusat kesuburan dan sakit puan supaya mereka tidak menyalahgunakan kaedah bayi tabung uji ini. Dan yang terakhir adalah fatwa dan garis panduan yang jelas, iaitu pengeluaran fatwa kebangsaan dan antarabangsa mengenai hukum ini untuk mengelakkan kekeliruan dalam kalangan masyarakat. Sebagai kesimpulannya, meskipun kaedah ibu tumpang lahir daripada kemajuan teknologi perubatan moden, penggunaannya tetap perlu dinilai secara neraca syariah yang menjaga kemaslahatan ummah. Islam bukanlah agama yang menolak sains, tetapi segala inovasi mesti selari dengan maklumat syariah khususnya dalam menjaga keturunan. Oleh itu, sudah tiba masanya pihak berautoriti, masyarakat dan institusi keagamaan berganding bahu untuk menetapkan batas yang jelas serta mendidik umat agar tidak terjebak dalam solusi yang kelihatan mudah tetapi mengundang mudarat pada jangka masa yang panjang terhadap keturunan dan juga institusi kekeluargaan. Oleh itu, sudah tamat perbentangan daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.